titah menghadap bagi istiadat pengisytiharan pelantikan sebagai Kebahduli Yang Teramat Mulia Tengku Mahkota Pahang. Ini Kebahduli Yang Teramat Mulia Tengku Mahkota Pahang bergerak ke tempat yang dihaskan bersama-sama Yang Amat Mulia Tengku Muda Pahang, Yang Hormat Tok Muda Tengku Dato' Haji Abdul Manan bin Tengku Temenggung Haji Abdul Aziz, membawa surat pengisytiharan pelantikan dan Yang Hormat Dato' Setia Muda memegang dulang untuk menerima surat pengisytiharan pelantikan daripada Kebahduli Yang Teramat Mulia Tengku Mahkota Pahang. Sudah menayak Yang Amat Mulia Tengku Muda Pahang menyembahkan surat pengisytiharan pelantikan Kebahduli Yang Teramat Mulia Tengku Mahkota Pahang kepada Kebahduli Yang Maha Mulia Sultan Pahang, mana seterusnya tadi telah pun mengurniakan kepada Kebahduli Yang Teramat Mulia Tengku Mahkota Pahang, dan kemudian menyerahkan semula surat pengisytiharan pelantikan Kebahduli Yang Teramat Mulia Tengku Mahkota Pahang kepada Yang Hormat Datuk Setia Muda. Bismillahirrahmanirrahim. Daulat Tuanku Shah Alam Zillullahi Fil Alam. Bawa adalah Patih Hasan Al Ibrahim Alam Shah Ibni Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah SSAP, yang telah dikurniakan gelaran Kebahduli Yang Teramat Mulia Tengku Mahkota Pahang, iaitu suatu pangkat rabat bergelar dan waris ganti bagi negeri Pahang Darul Makmur. Mengakulah Patik menjunjung kunia gelaran itu, serta tak setialah Patik kepada Kebahduli dan Kerajaan Kebahduli. Bagi menyaksikan taat dan setia yang di atas ini, Patik menurunkan tanda tangan Patik serta bersumpah dengan lafaz Wallahi Wabilahi Watallahi. Sekiranya Patik berniat celaka atau derhaka, maka kemukaan Allah SWT akan dinimpa diri Patik. Patik yang taat Hasan Al Ibrahim Alam Shah Ibni Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah SSAP. Sempurna sudah persembahan Ikar Tak Setia dibaca Kebahduli Yang Teramat Mulia Tengku Mahkota Pahang, dan ini dia merupakan sebahagian daripada penyempurnaan istiadat menjunjung duli. Ini yang disifatkan sebagai indah dan juga cantiknya istiadat Kesultanan Melayu itu sendiri, penuh dengan adat tertibnya dan pergerakan yang begitu halus dan mempunyai signifikasi dan juga maksudnya yang tersendiri.
seperti mana juga kita maklumkan di awal tadi, hari ini kita menyaksikan 3 istiadat utama dan ini adalah salah satunya, iaitu istiadat menjunjung duli. Bagi istiadat menjunjung duli, mana kebawah duli yang teramat mulia Tengku Mahakota Pahang menghadap manfaat sembah kebawah duli yang maha mulia Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah bin Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibn Sultan Haji Ahmad Shah Al-Mustain Billah dan juga kebawah duli yang maha mulia Tengku Ampan Pahang Tengku Haji Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti almarhum Al-Mutawakil Al-Allah Sultan Iskandar Al-Haj. Ini juga merupakan disifatkan sebagai satu detik yang begitu bermakna dan sangat dekat di hati rakyat negeri Pahang khususnya. Selesai sudah bagi istiadat menjunjung duli. Kebawah duli yang teramat mulia Tengku Mahakota Pahang Tengku Hassanal Ibrahim Alam Shah Ibni Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah yang telah pun selesai secara rasminya dimasyurkan sebagai Tengku Mahakota Pahang. Sama-sama kita memberikan tumpuan dan sama-sama kita mendengarkan titah diraja kebawah duli yang maha mulia Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istiadat pada pagi ini menyaksikan pemasyuran pemasyuri saya Bahawa Duli Yang Maha Mulia Tengku Ampan Pahang dan pemasyuran ananda saya sebagai waris ganti pada takhta Kerajaan Negeri Pahang. Pada paduka ananda Tengku Mahkota Pahang, ananda kini adalah merupakan waris ganti pada paduka ayahanda.
Paduka Ananda bukan sahaja bakal mewarisi takhta kerajaan negeri Pahang, malahan Paduka Ananda bakal memikul tanggungjawab untuk memelihara serta mempertahankan legasi Kesultanan Melayu Pahang. Jika Paduka Ananda berbuat baik, Paduka Ananda akan tetap dihormati, dimuliakan walau di mana-mana sekalipun. Perlu diingat bahawa setiap sesuatu kurniaan di muka bumi Allah SWT datang bersama-sama dengan tugas dan amanah yang wajib dijunjung. Oleh itu, laksanakanlah tugas dan amanah tersebut dengan penuh ketakwaan. Jangan sekali-kali juga Paduka Ananda bersikap riak dan angkuh. Ambillah rasmi padi, makin berisi, makin menunduk. Mengakhiri titah, sama-samalah kita berdoa semoga Allah SWT melimpahkan rahmatnya serta melindungi negeri Pahang yang kita sayangi dan cintai ini. Sekian, wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebawaduli Yang Maha Mulia Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Kebawaduli Yang Maha Mulia Tengku Ampuan Pahang berangkat meninggalkan Balairung Seri diiringi Kebawaduli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang, Yang Amat Mulia Tengku Muda Pahang, Yang Amat Berbahagia Cik Puan Muda Pahang dan Yang Amat Mulia Tengku Arif Temenggung Pahang, didahului oleh Sanggamara, Pawai-Pawai, Yang Mulia kerabat-kerabat pengiring dan juru iring. Seperti mana susunan berangkat masuk ke Balairung Seri di awal istiadat tadi.